Minta yang berhormat Arau. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rakyat Malaysia orang muda. Uh, undang ini sudah pasti ianya baik. Kalau tak baik ia tak perkenalkan. Tetapi yang paling penting adalah pelaksanaannya nanti. Biar dia dibuat hebat macam kita buat masa berlaku covid dulu yang saya rasa rakyat Malaysia terlibat secara langsung sehingga kita uh, berjaya uh, di akhirnya mengawal uh, covid 19 cuma orang tanya saya ni orang tanya saya ingat nak jawab apa tak jawab tak apa tapi selepas vaksin yang ketiga ni apa dia impak kesan yang kita tahu ialah kematian sekarang meningkat saya boleh kata tiap-tiap hari di kawasan saya ada kematian. Jadi orang tanya, apakah ni oleh kerana banyak yang meninggal ni orang muda? Apakah kesan daripada vaksin yang ketiga? Asalnya ialah penyakit penyakit. Kemudian yang keduanya yang Muhammad ialah section 14A2. Ini dia sebut perkataan kekerasan. Apa dia maksud kekerasan yang Muhammad? Menggunakan kekerasan. Kekerasan apa kena bagi sikit penangan kekerasan ni pegang masuk dalam kereta ataupun tolak dalam kereta kau dia tak mahu ikut apa dia kekerasan apakah boleh guna perkataan lain yang lebih lunak perkataan kekerasan tu makna kata kalau bahasa mudahnya cukup cukup besar cukup besar kesannya apa dia kekerasannya eh? kemudian yang keduanya pindaan seksyen 2 kurungan (c) kurungan uh, 2 roman perkataan darat yang berhormat uh, di sini disebut perkataan darat uh, iaitu hak lapangan terbang, pelabuhan dan sepadan darat. Kenapa tak masuk laut? Kita kena ingat di sepadan laut kapal nelayan boleh menyebarkan penyakit. di laut. Jadi apakah bidang kuasanya terhad di darat? Uh, bagaimana di laut? Itu soalannya sebab, uh, sebab dia sebut khusus darat. Kenapa tersebut darat dan laut? Sebab sekarang ni dunia sekarang ni laut dengan darat ni sudah menjadi sesuatu yang orang boleh akses dengan izin dengan mudah. Malah bagi saya laut lebih berbahaya sebab apa? Kawasan di sepadan sana ramai nelayan asing. Kemudian yang ketiganya penyakit berjangkit ni telah disebutkan oleh sahabat saya tadi iaitu tentang monkey fox, acar cacar uh, monyet eh. Saya nak tanya daripada negara mana? Bagaimana apa tu apa tu pengawalan yang dibuat di lapangan terbang? Saya tahu penyakit COVID dulu asalnya ialah daripada orang pelancong bawa ke sini dan orang sini bawa orang tempatan bawa penyakit itu daripada luar. Jadi penyakit penyakit daripada luar ni satu orang asing yang datang, yang kedua orang sini yang melawat ke negara yang berkenaan. Jadi bagaimana kawalan dibuat? semasa cuti yang lepas seratus ribu rakyat Malaysia pergi melawat apa tu Thailand seratus ribu sampai sempadan jadi kelangkabut dibuatnya jadi apakah kehadiran mereka di negara asing mereka bawa balik benda yang baik ataupun sebaliknya jadi kita nak tahu bagaimana kawalan dibuat sebab saya ni maklumkan penyakit ni sehingga 24 hari baru kita dapat dikesan Menyakit cacar monyet, monyet. Jadi bagaimana mereka boleh kesan? Dan kalau sengaja negara-negara itu yang kena cacar monyet, monkeypox, apa kita akan buat uh, peraturan supaya bila mereka masuk ke sini atau orang sini pergi ke sana, peraturan tertentu supaya uh, dikenakan kepada mereka? Yang kedua penyakit HFM house batu uh, fit dan juga mouse penyakit tangan, kaki, apa, eh, kaki, tangan dan mulut. Ini yang berluasa di peringkat kanak-kanak. Jadi bagaimana kawalan ini buat? Ini juga penyakit berjangkit. Dan yang ketiga yang sekarang berluasa juga penyakit TB. Bagaimana kawalan itu dibuat di bawah peraturan yang yang ada sekarang. Kemudian yang, yang kedua terakhir ialah ni AJN. Semua orang sebut pasal AJN. AJN ini pensioner telah dikeluarkan dan diarahkan pergilah mana-mana yang kamu suka. Sudahlah kebanyakan pensioner itu mungkin tak akhir bagi mereka untuk berada di AJN. AJN buat syarat uh, pensional uh, kena dikeluarkan. Tapi ahli-ahli parlimen bukan pensional. Mereka uh, mereka masih boleh menggunakan AJN. Kecuali ahli parlimen Arau. Telah dikeluarkan kerana dia ingat saya pencen. Saya tak pencen lagi. Malah saya mungkin eh uh, pergi lagi ke atas. Jadi tiba-tiba saya dianggap sebagai Uh, pensioner ini adalah tidak wajar dan uh, yang buat peraturan ini ialah pihak ke Kementerian uh, Kesihatan. Jadi saya minta supaya uh, supaya pelbagai uh, pelbagai pihak melihat perkara ini uh, dengan serius dan tegas supaya jangan dibuat pensioner begitu rupa. Saya rasa cadangkan pensioner yang uh, yang berada di AJN diteruskan. Mereka pun saya tengok bukan uh, Buk, sengahnya tidak mahu lagi pergi hospital Tak apalah kita terima lah apa yang terjadi Jadi pihak kerajaan yang Madani, yang perpaduan Yang adil ini supaya bagi keadilan Yang tu kita nak supaya rakyat Nak keadilan pada kerajaan Kena ingat bahawa sesuatu ke, kepimpinan yang baik itu Bila rakyat berdoa kepadanya tapi Dan dia berdoa kepada rakyat Tapi bila rakyat sudah tidak berdoa kepadanya dan dia juga benci kat rakyat masih itulah kepimpinan sudah tidak layak lagi kita berdoa semoga semuanya sentiasa diramati Allah dan Malaysia terhindar daripada mara bahaya malapetaka terima kasih